Banyak pantai. Aku buang telefon tu, tengoklah. Oh ya, nak buang telefon. Kamu tahu lah. Tidak nak. Tidak nak. Apa? Apa saya buat tu, nak saya ngayuk nak buat anime saya. Ya, betul kelau dah pun lah. Biasa yang mengerti ya. Biasa. Tapi biasa kesudah gini. Eh? Tidak apa mengenal BPN. Oh, maaf ni. Ikan lah. Apa pria putih mari dia. Deni Dewe, ni jauh ya, apa boleh lama lagi. Malaysia je batu ambil ni. Malaysia ni jangan dengan ni kami ni. Jika, ini bawa dah ni. Isteri ya, tak ada ada isteri lagi. Ini apa udah ni? Kerja sendiri pasai. Kerja, putih mari dia. Apa pun yang terlaku, aku tak pandai lah. Jadi, kerja kita tu lah. Putih mari dia baik. ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ 200 ਰੁਪਏ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਠੀਕ ਆ ਮੈਨੂੰ ਕੇ ਅਸੀਂ ਖਾਓ ਕੇ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖੀ ਜਾਂਦੇ ਅਸੀਂ ਨੂੰ ਕੇ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਖਵਾ ਲਈ ਬਾਈ ਸਾਕੇ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਸਾਕੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਆ ਬਿਮਾਰ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਆ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀ ਪੁੱਤੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਚੁੰਡੀ ਵੱਡੀ ਹੈ ਨੇ ਹੁਣ ਠੀਕ ਆ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਆਖਿਆ ਚੁੰਡੀ ਵੱਡੀ ਹੈ ਪਰ ਦੋ ਦਰਦ ਨਹੀਂ ਲਾਈ ਗੱਲ ਨਾ ਜੀ ओके भाई मैं हूँ खाने दे रोटी ठीक है बात तो होने दी बुद्धि मारता मेरे को शाम को भी आ गई ओके ठेकी और मुझे यार कुछ नहीं बुआ तो जाए यार कुछ अन्ना शेर गब मैं पगी चाहिए फिर तो पगी गब मैं यार सिर्फ कुछ दोस्त banyak pandai. Jadi patut duga si ID. Tak pegang kaki kan tadi kan? Ini bang ini. Ini apa pas? Soal debat apa? Driver, driver ni lah. Ia hanya putus. Nah, ada di antara evidence hasil. Bisa tambahan itu karena saya malu lah nampak orang apa malu apa aku beli lah nanti dia aku buang telefon tu tengok lah buang telefon kamu tahu lah mana yang tahu apa tambahan itu tahu ini ter eh metro kelau dah pula pesen mana dia ਅਹੀਂ ਪੈਸੇ ਕਿੱਥੋਂ ਦਈਏ ਇਹਨੂੰ ਹੈ ਅਹੀਂ ਤਾਂ ਆਪ ਮੰਗਣ ਵਾਲੇ ਹੋਏ ਪਏ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਆਪਾਂ ਫ੍ਰੀ ਬੁੱਧੀ ਮਾਰੀ ਦੀ ਹੈ ਦੇਣੀ ਦੇਵੇ ਨਹੀਂ ਜਾਵੇ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਲੱਭ ਲਾਂਗੇ ਮਲੇਸ਼ੀਆ ਚ ਵਾਧੂ ਆ ਵੀਰੇ ਮਲੇਸ਼ੀਆ ਨੇ ਜਾਣਿਆਂ ਦੀ ਕਮੀ ਨੀਗੀ ਠੀਕ ਆ ਸੋਹਣੀ ਬਹੁਤ ਆ ਇਹ ਇਸੀ ਲਈ ਯਾਰ ਥਾ ਦੇ ਜਾ ਇੱਥੇ ਲਾ ਕੇ ਨੀਆ ਬਹੁਤ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਕੱਚ ਹਿੰਦੀ ਬਸ वहाँ कोई बात मस्त है बुद्धि मारी दी है आप नहीं तलाकू आपको तो पाल नहीं ना कैसे कितने दिन ना बुद्धि मारी दी भाई और कभी मैंने 200 रुपये दी लोड़ा ठीक है मैंने केएससी खाओ केएससी साड़ी अभी नहीं लेके जाने अभी नहीं केएससी कितना खा रही है भाई साके कहती है साके का मतलब आप बीमार कहती मैं बीमार तेरी माँ दी पुती है मेरे चुंडी बटी है ने हूँ ठीक है आप बस कोशिश कर चुंडी बटी है पर दोस्त दर्द नहीं लाई करता ना जी अंतरना ना देखो मेरे ओके भाई मैं हूँ ना खांसी डर होगी ठीक है बात तो होने दी पुती मारता हूँ फिर हूँ
Banyak benda ya. Mantos. Tanggup di kolej. Tidak pegang kaki kan tadi ya. Ini apa kali? Kalau terpaksa sudah. Aku buang telefon tu tengoklah. Buang telefon. Janganlah. Sana. Apa? Oh. Oh. Metro Glow dah pun. Besi mana dia? Banyak benda ya. Muna ni tanggap ko ninyo. Kung unsay angay na tubuhaton, di na nagumantos. Ni tanggap ko ninyo sir. Pinagin yung video. Ngayon may pakaya kung anak taon sir. Aluwi ka. Tabangi ko. Nabangi ko sir. Maluoy ka na sa akong mga anak sir. Nabangi ko. Nabangi taong ko sir. Oh! Ate! Oh! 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 Nabangi ko sir. Kaya ngayon akong buhaton. Oh! Oh! Mana nampak orang? Aku buang telefon tu tengoklah. Buang telefon. Janganlah. Sana. Apa? Metro Glow dah pun lah. Pesan mana dia? Ahi pesan kita tu dia nu. Ahi dah pun mengenal lewe pun. Iya na. Abah free putih mari dia. Deni deve. Nih jawab ya. Apa boleh lap lagi? Malaysia je batu ambil. Malaysia je jangan ni kami ni. Iya. Sony bawa dah. Isilah ya. Tha dah jaya istilah. Ini ya bawa deni. Kerja sendiri pasti, kerja, putih mari dia. Apa ni salah aku? Aku tak pandai lah. Ini kerja kita ni lah, putih mari dia, bayi. Orang kene mana 200 ribu dia lola. Iya, mana KFC, kau, KFC sari asin ni lagi kan? Asin KFC kita kau ni, bayi. Sakit. Sakit India, sakit apa tu lala bermar, India bermar. तेरी माँ आली पुत्री है मेरे चुंडी बंटी है ने हो ठीक है आप अपन को जाके चुंडी बंटी अपन सुबह दर्द सिंग लाई कर ना ही अंतरना ना तो मेरे ओके भाई मैं हूँ ना खाने दे रोटी ठीक है बात तो होने दी पुत्री मारता हूँ फिर उन सामने भी आ जाएगा ओके ठीक है